Selamat pagi teman-teman, bersama saya sekali lagi Henry Baling Channel. 6 Mac 2025. Hari ini kita sekali lagi menghala ke Second Link Johor Bahru Malaysia. Pada pagi ini cuaca hujan dan arus lalu lintas agak sesak pada pagi ini. Tidak seperti kebiasaan, sebabnya mungkin hujan, ramai orang menggunakan kereta untuk bergerak ke tempat kerja. Agak sangkut sikit perjalanan kita pada pagi ini. Awan masih hitam lagi, tak nampak kecerahan dia. Traffic light ni pun satu guys, baru je bergerak sudah merah balik.
Okey, lampu hijau. Kita bergerak. Dia sangat-sangat sekejap saja guys pada pagi ini. Kereta pagi ini memang banyak sebab cuaca hujan. Kita sudah sampai di second link Johor Bahru Malaysia mengarah ke Tuas. So keadaan lalu lintas dia setakat ni berjalan lancar lah di sini. Tidak seperti jalan tadi tu yang menghadap ke Lebuh Raya.
itu saja pemandangan lebuh raya Second Link pada pagi ini. Cuaca sangat buruk dengan hujan yang sangat lebat. So pemandangan jalan yang kita nak tunjuk pun tak berapa ni. Kita fokus kepada pemanduan. Okey teman-teman, terima kasih kerana menonton yang dari channel.